Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada semua ahli Johor. Jangan lupa kita join Hari Keluarga Intim 2012. Adakah anda ahli BKBJM? Adakah anda salah seorang yang membazirkan waktu di waktu lapang? Seperti menonton cerita Korea dan bermain game yang tidak ada kesudahannya. Adakah anda condong kepada bidang sukan? Pernah rasa tak Hari Keluarga bersih? Jika jawapannya ya, ayo kita sama-sama memeriahkan program Intim pada tahun ini. Terdapat beberapa acara yang telah disusun, program sukan, seni dan sukan, Fiesta Sokofi. Pengisian yang menarik ialah pembentangan kertas kerja dan forum Bed Muslim. Dan anda juga mengucapkan terima kasih kepada keterlibatan semua ahli Johor, baik di peringkat Kahira, Muhafazah, Pengajian Islam dan Perubatan serta Mutazawijin yang berada di Mesir. Mudah-mudahan dengan adanya program Hari Keluarga ini dapat merapatkan satu rahim dan menguatkan ukhuwah di antara kita semua, insyaAllah. Antara objektif diadakan Intim pada kali ini ialah untuk merapatkan hubungan ukhuwah dan silaturahim di antara sesama anak-anak Johor di Mesir. Justeru kami menyusun pelbagai pengisian demi meraihkan pelbagai kecenderungan anak-anak Johor di bumi Mesir ini, antaranya sukan, aktiviti outdoor, perniagaan, iaitu peluang untuk membuka gerai untuk berniaga. Kemudian ada juga aktiviti yang bersifat tapaf, bersifat indoor dan bersifat dalam ilmiah, just demi untuk meraihkan semua anak-anak Johor yang ada di bumi Mesir ini. Jadi saya menjemput semua, tak kira di mana pun anda berada, apapun kuliah pengajian anda, apapun kecenderungan anda, mahupun apapun yang anda minat, marilah bersama kami dalam program Intim 2012. Jumpa di sana. Bangun, bangun, bangun. Jom kita bagi program Intim.